brand new RX7 FC. Cool. Simpan. Ni aku order barang dari member RX7 yang I beli kereta dengan dia dekat JB. Order G-Ready Perfect untuk RX7 FC. Nak bawa RX7 kenal lah tu ni. Dia siap-siap. Tuti. Oil filter. Nah, ni yang aku maksudkan. Oh, berat tu. G-Ready full synthetic. Lepas tu dekat sini bawah dia tulis 403. F2 15W50. RE spec. Dia siap main dengan stiker ni. Nah, setengah tak sama. Yang ini 4 turbo NA. Yang ini 403. Okay. Uish. No, celip apa? Celip hoi bracket hoi liam dia ni mah. Yo guys, aku nak tunjuk G-Ready Perfect. Nak up boost sedikit ni. Ori ya. Ori daripada Thailand. Japan. Dia mai dengan dia punya ni, barang ni semua. Sebab aduh, kereta ni kan FC kan. Entah kenapa lah dia standard kan. Dia 0.45 bar. Dia tak sampai 0.5 bar. Adrian faham. Untuk kereta yang macam ni, kejap Adrian ambil vape dulu. Kereta yang macam ni kan, usually standard sekurang-kurangnya 0.5 bar. Takut pula turbo kalau ada problem. So Idra nak test tengok pakai boost controller. Tapi kalau nak cakap turbo rosak, tak mungkin juga. Sebab dia tiap-tiap gear kan, gear 1, gear 2, gear 3 semua dia ngam-ngam cun-cun 0.45 bar. Dia tak lari. Kalau turbo rosak, dia boost lari. Oh wei, nasi turbo pai ya? Ya, boost dah kisiao lah. Bokoleng sui-sui, kau nam si gaw. Uish. Cila si e-boost controller. Nah, ini si Sorenoi bau. Cila si e-tat bikin, tat e-boost lah. So aku juga tukar RPM punya tempat. RPM aku dekat sini sekarang. Senang sikit. Dulu dekat sini. Tetapi I nak letak I punya phone kan. Macam example kan. Letak phone dekat sini kan. Dia tak ada tempat nak letak kereta ni. Letak sini pun tak boleh. Dulu aku beli kereta ni, aku cakap nak remains stock standard. Fail lagi. Tapi ni bukan cincai-cincai letak sampah-sampah. Ni boleh buang ni. Sebab Adrian tengah recording, Adrian kadang-kadang record. So dia ada sini lah. Ini phone holder. 3 biji meter tu tentulah RPM, sebab Adrian nak monitor dia punya boosting dengan shift light. So semua ada guna. Tapi cakap je lah ada guna kan. So yang ni pula tak tahu nak pasang mana. Adrian decide untuk letak sini. Letak sini dia tak cantik pula. Tempat lain tak cantik. Jauh sangat pula. Lu cila minyak, lu ai pang di cia labin. Kau si pang di wakau, tapi kau si pang di cia labin ni lah. Cia labin lah, cia labin kan tuan. Whisky apa yang tahu dia meh? Bo, cai pak dia mah. Ah, perasaannya letak dekat sini lah. Kalau aku tu dia pang meeting. Kita boleh nak leh. Jadi, bye bye ha. Ke letak sini? Aduh, susah lah. So Perfect ni, dia boleh setting button dekat sini ataupun dekat sini tau. Ada dua-dua belah pun boleh. So wirenya, aku nak hide simpan wire dekat dalam. Oh, guan zeng oh, bian jia bui ki ya, gui jia jia. Tapi jia gang ya, ha. Ada beli sayur. Abi tengi zhu cai ya, jia bei diao. Neng kui turbo tuo bing ni shuo. Zhi zong turbo ane xie lie ma, ye dong kong niang qi kong niang bing. Ni la ha. Ni me? Ni la, luo zhi ba luo nuo ba yi mo yi dong. Ye feel ye qi ga bei qi ne ma. Feel ye dong. Ah, zhe le hua lui me ne shuo ne. Guan zeng dian ban wo, original wo. Oh, original da bei ya. Tengi turbo ge qi, original at least play 0.8 pun shuo happy ya. Ini ada tu, Bing. Actuator lah, sini. Sini lah. Apa nak? Paipo. Double side tape mah. Dia double side tape. Eh, sini ada lubang mah. Screw nut loh. Jing, hai liu. Pai A liu, confirm. Confirm A, ni kan ni suha. Maksud ai double side tape nanti panas dia boleh piung. Ya, sedih. Oh, screw oh. Screw bawah sikit loh. Bih oh. Lubang ah. Ha, sini. Tak cantik loh. Ini kan, eh cantik loh. Masih okey pun. Bisa tak berapa betul ya. Ha, sini ye. Upin-pin dulu mah. Ha. Oh, iya, kata balik. Ah. Oh. Oleh, cintong yang main tap semua, meh? Ayah.
ada kau nih ha? Sos ya? Ah, kakak. Tahu pun lah. Ini, oh lama. Sui sui bocau cuy. Okay, tadi aku pakai kamera ni. Tapi for the honest kan, kalau betul-betul nak rekod, aku suka DJI Action 3 tau. Aku tak tahan ni. Action 3 beli, sekarang Action 4 dah keluar. Eish, Action 4 lah aku dengar kan, mereka tak payah pakai external mic tau. Built-in mic pun sudah bagus. Sebab korang tengok lah, kalau Adrian cakap dekat sini. Okay, masa Adrian pusing kamera, korang dengar tak suara Adrian? Dia jadi lain kan, dia fokus on suara dekat sana tau. Kalau kamera facing sini, suara dia okay. Tapi kalau pusing je ni, suara dia tak okey sikit. Ini pun okey. Yang ni kalau pakai dekat kepala, dia dekat mulut, kita rakam POV, suara dia okey. Tapi image dia aku rasa DJI lagi bagus. Yang ini tak clear sangat. Magnetic ke? Magnetic. Oh, dia tahu tau orang. So sekarang ni aku nak sambung ni. Ini dia punya otak. Vacuum otak semua. Vacuum sambung sini. Kita masuk dekat dalam. So wire terus sampai ke G-Ready Profect dekat sini. Lepas tu dia punya itu, ini panggil apa? Ini rambut tak tahu. Solenoid. Apa-apa je lah sambung dekat sini. Dia nampak clean sikit lah, dia tak nampak rabut. Ni Defi punya meter. Lepas tu yang ini pressure sensor. Yang ini dia punya itu boost controller. Semua dekat sini. So Adrian, kalau boleh Adrian nak biarkan stock lah kereta ni. Stock sikit-sikit lah. Okay, tak stock sangat lah, tak over sangat lah. Tak jauh. Honda Fit. Honda Fit lah. Thailand. This how order Jepun. Jepun lah. Konsen lighting kan memang Im si Jazz lah tau. Isi Honda Fit. Honda Fit lah. Ha, Honda Fit original. Just single cam. Jauh ia bumper kalau boleh yang lang kalau si convert ia Fit mah. Jadi si mesti L cap gol ya mah. Ia sangka mesti ada. L cap gol si. L cap gol B oh. L cap gol B. Single cam si L cap gol A. Twin cam. So ikan hulat lah. Hulat je. Ni order straight import Jepun. Dashboard tak sama? Oh, bo siang ya. Bo siang. Bo siang edi ya. Tapi tinggi yuk. Itu dia mahal kan. Mai hoi tao thổ hun hả? À, mai họ yêu việc kiếm ủ thổ hun. Là số ủ thổ hun này con chỉ là một đám phái. Tờ kêu tờ. Chỉ liệu xí lộ lại chỉ bé. Quá. Chỉ là on không? Ui yo. Tapi terbalik. Tak apa, nanti kita adjust. Pak Hosein lah, pokoknya. Okay. Okay, mai aku explain sekejap. Ini vacuum, dia masuk vacuum dekat sini. Lepas tu wiring ni, mana? Ni ori. Dia datang sekali dengan dia punya ini barang ni. So dia datang dengan dua wire. Satu original wire ni, okay, soket ni dekat sini. Dia cuma satu wire je. Dia masuk dekat sini. Satu lagi dia bagi extra untuk tap korang punya plus minus lah. Negatif, positif. Lepas tu soket siap-siap macam ni. So masuk vacuum, dia dah boleh on dah. Tetapi sekarang dia terbalik. Okay, so untuk dia punya boosting pula, aku rasa aku tak nak sentuh dulu. Datau 70% lah. Tapi kena belajar lagi, tengok YouTube lagi. So Adrian akan buat satu video lagi lah. Adrian explain macam mana nak set dia punya boost controller ni. Dia boleh set percent, lepas tu dah confirm berapa boost. Lepas tu korang boleh set gain untuk dia punya end tu. Sebab kadang-kadang tubuh kita naik, dia akan turun balik. Dia boosting up, dia akan turun, slowly turun balik. So dia gain, dia bagi dia naik, dia sama macam ni. Tetapi ini Adrian belum sentuh lagi lah. Kita buat dalam next video. Naik pote tu. Besar tu. Ni punya wire, I car dia aku besar tau. Besar lah, besar kan. Haa, bikin si dia, ibu-ibu isi lap dia si leh. Soket dia. Confirm bos suar mah tau. It tubuh kalau so ho ho ya mah. Bikin mah, okey lah. Okay mah. Ha. Then Huang Huang is phone chuai bei ah. Okay, good. See. Okay, sao sao ya lun. Okay. Sudah siap sekarang. So kita crank tengok. Kita tengok dia punya. Jap. Jap ah. Phone aku memang suka letak tepi sini. Boleh lah, tak serabut sangat sebab daily drive kan. Tengok tadi. Beli sayok, belum balik masak lagi sebab pasang Profect. So kita start tengok. Tak ada on pun. Ada on lah. So kita set dulu.
Okay geng, mungkin korang tak nampak lah dekat sini, tapi Adrian cuma nak buat penjelasan yang cepat sedikit. Mode ni dekat sini, kereta aku original dia 0.4 bar lah. So kita set 50%. Dia ada low boost, high boost. Kita set dekat low boost sudah cukup lah, sebab kereta ni dia bukan nak race kan, cuma nak up boost sedikit. So kita test tengok after 50%, kita tengok dia boleh naik at least berapa boost. Tadi dia sampai sini je, sikit je. I'm not dead.